apa ni, pergi apa tempat orang kena COVID Pergi tempat orang kena COVID. Pusat COVID ke atau rumah orang? Pusat tu rumah orang. Rumah orang. Mari tu apa? Sebuah rumah tu apa 5 orang. 5 orang semua. Bukan rumah orang tu, di resort. Oh, wah comel. Resort tu apa? Puak ada kerja semua tu kena habis. Allah, mana pekerja di situ ke hotel tu? Resort lah, dia panggil apa ni? Paksa homestay. Homestay, pekerja di homestay tu dah semua kena. Kena habis. Allah. Tu kamu apa? Mari bagi Immufor apa ni? Kolesterol tu Immufor tu masuk makan lalu. Oh, makna bila jumpa dengan dia orang tu, abang terus suruh dia kemam. Jumpa orang lain. Tak kira wayah tu. Abang kira rumah lain. Jumpa orang lain. Ya. Pasal buat dia buat pergi lah. Dia buat pergi lah. Soalnya. Bagus. Tak boleh dengar ada ni orang sakit, orang COVID abang tak. Tobik peluru selalu. Peluru selalu dah. Lepas tu itu satu tempat tu mungkin mau masain lah. Rumah kawan, pergi rumah kawan. Rumah kawan tu dia ada tepi rumah tu dia 2-3 hari mari dia ambil apa? Ada tu dengan AlphaLipid. Lepas tu orang tepi rumah tu dia kena COVID, dia ada bunyi batuk kain. Oh, duk batuk. Dia masuk tanya tu, mana batuk ni? Dia tu saya kena COVID. Allah. Dia beri 2 butir. Immufor 2 biji. Ya. Dia Masa 3 je ya. Jadi kan? 3 je ya, minum 3 butir, 2 kemam, 2 butir ya, 2 biji. Dan masa 2 je tu yang mami tak nak pula. Dia nak pula. Nak satu apa? Satu botol lah. Itu botol dah. Botol. Lepas tu kawan saya tu, saya tak ada ni, saya dia nak makan. Nanti esok lah. Sebab dia makan tak ada. Okey, dia ambil dah. Allah, buat pergi sana tu ambil. Ambil satu, lepas tu apa ni? Lifeline. Lifeline tu 2. Pandai dia. Masa jadi ahli dah. Oh, bagus. Mudahnya bom ke dia weh. Alhamdulillah. Dia suruh hanggar tu dia kena butir 2-3 jam dia makan 2 butir. Dia ada sedap tu. Dia makan 2 butir batuk tu tak ada Tak ada batuk tu. Tak ada dah. 2 jam. Dia kemam 2 butir, 2 biji lah. Dalam masa 3 jam. 2 jam. 2 jam. Mana sebiji sejam. Lepas tu hanggar tak ada batuk. Tak ada. Allah Akbar. Saya nak satu kopi ni pas kawan saya kata, dia tak ada cadar yang nak makan ni. Saya tu tak apa nak ada lah. Ambil ni bagi cepat-cepat je ambil selalu dah. Ni tu. Senang je abang jauh lebih senang pada hari tu kan? Ya, senang. Banding hari tu kita buat abang kan? Ya. Benik. Ya abang. Hasan jual kemarin 11 ting. Allahu Akbar. Hasan Sarasu. 11 ting. 11 ting. Lepas tu apa? AlphaLipid dengan dia pula tu 2 set. Allahu Akbar. Jadi mana kata 11, 12, 13 ting kemarin. 13 ting, betul. AlphaLipid. Hari 2. Aduh. Habis dah. Balas apa habis. Ini orang tak nanti dah tu. Orang tak nanti dah nak bagi tu ini. Orang tu tunggu-tunggukan barang tu. Maknanya di kapung dia tu bersohor dah tu dah popular tu abang. Dia kawin kuat kapung dia. Mana? Kawin kuat. Oh, padai pun. Blok habis dah. Blok habis dah. Kapung dia blok tak duit masuk. Awak dogi tu.
Kawasan kau tu tak kalau sini kawat duri ambil Oh, ya kawak ah. Atok gorah.